Satu-satunya haiwan yang diboleh yang boleh bunuh apa antara haiwan yang dibunuh, yang boleh bunuh tanpa sebab hanya beberapa haiwan saja. Sebab kaedah asal ialah kita tak boleh bunuh haiwan sesuka hati. Melainkan jika ada perintah daripada Allah ataupun daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada. Ada beberapa haiwan Nabi benar kita bunuh. Seumpama dalam hadis Aisyah radhiyallahu taala anha, nasai Muslim. Bila kita belajar dalam ilmu fiqh ada satu bab Kitabul At'imah wal Ashribah. Dipanggil bab makan dan minum. Dia ceritalah apa haiwan yang kita boleh makan, apa haiwan yang kita tidak boleh makan. Kan? Di sana ada bab di mana ada haiwan yang boleh kita bunuh tanpa sebab. Yang disebut sebagai Nabi panggil dia fawasik. Haiwan-haiwan yang fasik. Bukan manusia saja ada fasik, haiwan pun ada fasik. Tapi fasik manusia kerana dia buat dosa besar. Fasik haiwan kerana dia merosakkan. Maka dia boleh dibunuh. Nampak? Dan walaupun Nabi sebut hanya beberapa haiwan, tapi haiwan-haiwan yang merosakkan. Dalam hadis itu Nabi tak sebut lipas, tapi dia termasuk juga kerana dia haiwan yang merosakkan dan berbahayalah kepada kesihatan kita. Nabi sebut ada beberapa haiwan lah. Nabi kata antaranya hadis Aisyah itu Nabi kata khamsu fawasik yuqtal fil hal wal haram. Ada lima haiwan Nabi kata boleh bunuh sama ada di tanah halal ataupun di tanah haram. Nabi pun sebut yang pertama ialah al hayya. Tahu hayya? Ular yang berbisa. Jalan ataupun di rumah kita. Ular tak masuk rumah pun, dia lalu je. Nampak ular ni berbisa. Tuan-tuan boleh bunuh ular itu dan digalakkan oleh sebagian fuqaha. Pasal Nabi suruh bunuh. Tak ada sebab apa pun, tapi kita tahu dia ular yang berbisa. Dia boleh memudaratkan manusia, maka boleh kita membunuhnya. Nampak. Tapi nak bunuh ular pun kena pandai jugalah. Silat-silat dia bunuh kita balik. Kalau besar sangat panggil lah bomba mai. Tapi boleh bunuh tuan-tuan. Al-hayya, ular yang berbisa. Tapi kita kena tengok juga ular ni ada dua, satu yang berbisa, satu yang tidak berbisa. Kat rumah kita ada pokok mangga, atas pokok mangga tu ada ular daun, pergi bunuh ular daun tu pula. Pasal ustaz kata ular ni sunat bunuh. Ular yang berbisa tuan-tuan, ular yang tidak berbisa maka tidak, kita tidak membunuhnya. Dia makhluk Allah Ta'ala, biarkan dia hidup di atas bumi Allah ini secara bebas. Kalau boleh kita halau-halau lah, tapi jangan bunuh. Ular yang berbisa, melainkan kalau ular tu masuk dalam rumah. Kalau dia masuk dalam rumah, tuan kena tengok dulu. Kalau ekornya bercabang, kalau ekornya terputus, tuan-tuan boleh bunuh terus. Tapi kalau tidak ada tanda-tanda itu, tuan-tuan halau saja keluar daripada rumah. Jangan bunuh ular di dalam rumah, kerana Nabi SAW dalam Sahih Muslim kata Ibnu Umar, Nabi larang membunuh ular di dalam rumah. Tapi kena tengok ekor dia lah. Tengok ekor dia kalau bercabang, kalau terpotong ekornya, tuan-tuan boleh bunuh terus. Tapi kalau tengok ekor tak bercabang, ekor tak terpotong dan dia ular yang bisa juga, tapi tanda-tanda itu tidak ada, maka halau saja keluar daripada rumah. Jangan bunuh ular dalam rumah. Itu Nabi larang. Tapi kalau di luar daripada rumah kita, maka boleh kita membunuhnya. Ular bisa masuk dalam masjid, tuan-tuan boleh bunuh ular itu. Tapi syarat bisa lah. Yang kedua, al-aqrab. Al-aqrab, kala jengking pun sama. Tuan jumpa di mana-mana, pijak saja kala tu, bagi dia mati. Pasal kala jengking ni tuan-tuan, ikut sejarah dan hadis yang ada dalam Sunan Abi Dawud, Nabi suruh bunuh dia walaupun kita tengah semayang. Kita tengah-tengah semayang, tengok kala jengking. Tuan-tuan boleh ketuk kala tu. Ambil selipar, ketuk dia. Ataupun kalau tuan-tuan boleh pijak, pijak dia. Tapi hati-hati lah. Kerana Abu Hurairah kata, Nabi SAW suruh bunuh dua haiwan ketika semayang. Amarana Rasulullah an-naktul biqatlil aswadain fis salah. Al-hayyatu wal-aqrab. Kita tengah semayang, ular lalu tepi. Tuan-tuan boleh bunuh ular itu. Ataupun apa nama kala, tuan-tuan boleh bunuh kala itu. Dan sebagai ulama kata tidak membatalkan solat. Tuan-tuan lepas bunuh boleh sambung semayang balik. Sampai tahap macam tu. Kala jengking yang kedua. Yang ketiga, al-fa'rah. Tahu fa'rah? Fa'rah ni tikus. Tikus pun Nabi suruh bunuh tuan-tuan. Tanpa sebab boleh bunuh.
Ha? Lagi Nabi suruh bunuh juga apa nama? Al-hayyatu wal aqrab wal fa'ra. Ha. Nabi kata al-kalbul aqur. Ha, anjing liar. Anjing yang anjing gila. Ha, boleh bunuh. Ha, setengah riwayat al-kalbul aswad, anjing hitam. Dan sahabat tanya, kenapa anjing hitam ni? Nabi kata al-kalbul aswadu syaitan. Kambing hitam, anjing hitam adalah syaitan. Ha, berapa dah tadi? Ha, ular, kala, tikus, apa nama, apa lagi tadi? Ha, apa? Lip? Ha? Ha, anjing hitam. Ha, lipas tak adalah nas. Lipas tu ulama kias saja. Ha, kemudian kita juga boleh bunuh cicak. Ha, dia panggil al-waziq. Kerana ada hadis umpamanya dalam sunnah al-Baihaqi, sahabat kata amarana Rasulullah biqatlil waziq. Nabi suruh bunuh cicak. Hatta dalam sunnah al-Baihaqi daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, ada sahabi yang masuklah rumah, dia tengok ada kayu, dia tanya kayu ni untuk apa? Dia kata untuk bunuh cicak. Cicak juga di saya kira disepakatilah oleh para fuqaha kita boleh bunuh cicak kerana dia haiwan perosok, maka boleh bunuh. Ha. Ha. Satu lagi juga kita boleh bunuh khinzir, babi, tanpa sebab. Cuma ulama khilaf jugalah dalam bab babi ni. Saya kira yang diwartakan dalam mazhab Syafi'i, babi kita boleh bunuh tanpa sebab. Kerana kita bergantung kepada hadis sahih Bukhari di mana Nabi SAW menyatakan bahawa antara tugas Nabi Isa bila dia turun nanti ialah kerja dia buat selain daripada dia apa nama mendirikan negara Islam bersama orang-orang Islam, menegakkan Islam, dia juga buat dua perkara, itulah kasrus salib, dia mematahkan salib, dan dia qatlu al-khinzir, dia membunuh khinzir, dia bunuh babi. Sebab itu ulama-ulama mazhab Syafi'i kata boleh bunuh babi tanpa sebab, walaupun sebagai ulama lain tidak setujulah. Kerana dia kata itu kerja khas Nabi Isa AS, bukan kerja kita. Tapi saya kira sebagai ulama juga mengharuskan. Jadi adalah haiwan-haiwan yang boleh kita bunuh. Selain daripada haiwan-haiwan itu ataupun mana-mana haiwan yang dikiaskan kat atas haiwan itu, selain daripada itu kita tidak boleh bunuh. Nampak? Kerana Islam amat melarang kita menzalimi walaupun kepada haiwan. Dan Nabi SAW